come me stai? Ai, ai. Alla bolle sassure, ai, come me stai? Non li carisce da mai. E che te la ricavia, via, ci vogliamo, ci vogliamo, ci c'hai. Come to sing, aye, aye. आंखें खुली तो डर जाए फिर नींद मुझे आ जाए बिंद के आसानी हुआ तो क्यों तो क्या हो जाए अल बोल सूरत आंख में मस्ती दूर करे शर्माए एक जलन कभी आ चुभिया चुभिए चुभ जाए थैंक यू आंखों में मस्ती आई हाय राय अल्हम्दुलिल्लाह थैंक यू सो मच makasih untuk sumbangan ikhlas anda semua apapun itu hanya syarat je nak beri-beri tak mau beri pun tak apa don't worry be happy untuk semua kami pun cari makan dengan cara macam ni itulah kan okey kita teruskan untuk anda semua mungkin ada permintaan brother ada permintaan tak ada sebuah lagu single saya akan keluar tak lama lagi insyaAllah jadi single ni mungkin kalau anda dengar dalam filem-filem Malaysia tak lama lagi jadi itulah anda tahu dengan lagu yang saya nyanyikan lagu ni sebuah lagu yang bertajuk Anugerah Bahagia ciptaan lagu ni daripada Abang Ayi datang Sekian lama hati ini mencari cinta sejati Namun hadirnya tiada Hatiku telah memilih terus sendiri Engkau hadir saat segalanya kau lakukan bermacam cara untuk kau hidupkan semula hatiku mencari Hatiku engkau hidupkan semula
diciptakan oleh Yang Maha Kuasa. Hatiku bukan milik sesiapa, bukan juga diri ini. Kau telah selamanya.